ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารฟาวิดเสริมสร้างภูมิคุ้มกันป้องกันเชื้อไวรัสฟาวิดBismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin wa bihi nasta'in wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma iftah bainana wa bain qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idza syi'ta sahla. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam mesra dan salam kasih kepada ibu bapa, kepada adik kakak dan kepada kaum muslimin muslimat yang dikasihi Allah Ta'ala sekalian. Alhamdulillah, malam ini marilah sama-sama kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya Tuhan masih lagi redha kepada kita, masih lagi peluang kepada kita dapat kita sambung hidup kita sehari lagi hari ini dan pada malam ini. Dan Alhamdulillah, tu hari masa kepada kita dapat kita berada di kaca TV bersama Pak Fikri dalam rancangan Jalanan Islam pada malam ni. Alhamdulillah, rancangan Jalanan Islam kita telah makruf, kita telah tahu secara langsung melalui Yatim TV setiap hari Isnin jam 8.30 malam sampai 10 malam. Ini satu rancangan yang dapat sokongan daripada komuniti serta chun เพื่อการศึกษาเลยdi Kampra, Kuntep Mahanakon. Alhamdulillah, mana kita sama-sama lah beri sokongan, beri usaha kita demi kita nak masuk tabung Allah SWT, hunsuan Allah Ta'ala dengan kita ambil harta kita sekadar yang kita mampu, masuklah sahih demi untuk kita nak jaga anak yatim supaya mereka itu dapat jaminan dengan cara hidup yang sempurna, pakaian makannya dan ilmu sempurna seperti budak-budak lain. Alhamdulillah. Hari ini hari Isnin 12 Muharram 1442 bersamaan dengan 31 Singhakum 2593. Ibu bapa dan kaum muslimin muslimat, bermakna kita duduk di awal tahun dan banyak orang di kalangan orang kita, ibu bapa, adik kakak dan kaum muslimin muslimat yang ambil sahih satu ibadat yang kita buat di bulan Muharram, iaitu Tasu'a puasa Ashura, iaitu hari Ahad kemarin. Maka Alhamdulillah, bagi mereka yang ambil sahih ni puasa sunat bagaimana yang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunjuk contoh kepada kita. Dan sampai hadis kata siapa dia puasa Ashura akan diampun puasa setahun yang telah lepas, dosa setahun yang telah lepas. Ini ayat kata kelebihan fadilat. Maka kita minta, ya Allah Tuhan kami, berilah kepada ibu bapa, adik kakak, kaum muslimin muslimat yang puasa Tasu'a dan Ashura akan diampun dosa setahun yang telah lepas. Amin ya rabbal alamin. Kaum muslimin muslimat, malam ni Alhamdulillah kita akan orang panggil bicara dalam nizamul hayat, cara hidup kita, witi ciwit kita. Orang Islam ni dia ada orang panggil ada tara, ada garisan, ada landasan mi kalong nebak sebab orang Islam. เราสามารถที่จะดูนะครับแบบอย่างของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทุกมิติของการใช้ชีวิตในโลกใบนี้
นบีได้สอนได้ทำแบบอย่างไว้ทุกมุมนะครับAlhamdulillah malam ni kita akan bersama Pak Fikri dan ahli panel kita nak kecek malam ni maudhu' cara hidup yang sederhana, orang panggil yang mencukupi, ada panggil al-qanaah ในภาษาไทยนะครับพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับค่ำคืนนี้เราจะมาพูดคุยในเรื่องของวิถีนะครับแห่งความพอเพียงเราเคยได้ยินมาบ่อยครั้งพอเพียงเศรษฐกิจพอเพียงความเป็นอยู่พอเพียงเรามาดูว่าในมิติมุมมองของอิสลามนั้นพอเพียงแบบฉบับของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นแบบไหนอัลฮัมดุลิลละห์ค่ำคืนนี้อัลลอฮ์ให้เกียรตินะฮะวิทยากรที่จะมารวมนะเสวนากับพวกเราจะมาพูดคุยกับพวกเราสองท่านนะครับท่านแรกขวามือของพอฟิกรีนั่นก็คืออุสตาดมุฮัมมัดซันมานนะครับค่ำคืนนี้นะฮะมาอยู่กับพวกเราอีกท่านหนึ่งนะครับอยู่สายมือของพอฟิกรีก็คือท่านดาตุฮัมกามะวิงครับkepada kaum muslimin muslimat setengah orang kita pakaian orang panggil ada tapung situ tapung sini tu adalah sederhana ada hukamat kata-kata hukamat dia kata khairul umuri awsatuha dan sebab pekerjaan itu pertengahan setengah tu kita faham dalam ilmu kita lah pakai ye tapung cukup dah sederhana tak apa dah makan mama sokmo nasi dengan budu sokmo adakah faham macam ni tu ความพอเพียงในอิสลามhari malam ni kita nak cuba cari nak tunjuk gambar nak orang panggil ulang kaji adakah faham kita tu mengikut garisan Islam malam ni saya akan beri satu persoalan kepada Ustaz Muhammad Salman kita nak tanya kata kehidupan yang mencukupi วิถีแห่งความพอเพียงในมิติของอิสลามตามแบบฉบับของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะฮะมีความหมายอย่างไรและมีวิธีอย่างไรครับเพื่อจะให้พวกเราได้เห็นภาพแล้วนำไปสู่การปฏิบัติตนให้อยู่บนคันลองของอิสลามค่ำคืนนี้เราจะให้เวลาหลังจากนี้เป็นต้นไปกับอุสตัดมุฮัมมัดซันมานวิทยากรท่านแรกของพวกเรากับรอบแรกครับพอเพียงในอิสลามเป็นอย่างไรนะครับเชิญครับأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم طهر قلوبنا من النفاق وألسنتنا من الكذب وأعمالنا من الرياء اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل يا أرحم الراحمينอัลฮัมดุลิลละห์ก็ความสันติความสงบสุขนะครับความรักความเมตตาความเป็นสิริมงคลจงมีท่านผู้ชมทุกบ้านนะครับทุกท่านนะครับอัลฮัมดุลิลละห์เรายังอยู่ในช่วงเดือนมุฮัรรอมนะครับเดือนที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ให้คำนิยามสั้นๆว่าอัฟฎอลุสซิยามบะอ์ดะรอมฎอนชะฮรุลลอฮิลมุฮัรรอมซึ่งก็เข้าอยู่ในเดือนนี้เช่นเดียวกันนะครับแสดงว่ายังอยู่ในเส้นทางของการซิยามที่ยังมีภาคผลที่มากมายอยู่นะครับพี่น้องท่านใดที่ต้องการที่จะได้รับผลบุญจากซิยามที่ให้ความประเสริฐหลังจากรอมฎอนคือเดือนนี้เช่นเดียวกันนะครับก็ฝากพี่น้องว่าบรรยากาศของความเป็นรอมฎอนในชาวในมุฮัรรอมยังคงมีอยู่นะครับถึงมันจะผ่านมาวันอาชูรอผ่านมาแล้วก็ตามแต่ก็ยังมีความดีเรื่องของซิยามนะครับในเดือนนี้ยังอยู่นะครับพี่น้องและก็คืนนี้อินชาอัลลอฮ์นะครับมาจะคุยเรื่องของอันกอนานี่นะครับมันมีเส้นแบ่งระหว่างการขี้เกียจอยู่ด้วยนะครับเพราะนั้นเราต้องเข้าใจว่าความพอเพียงไม่ใช่การขี้เกียจนะครับบางคนอาจจะเข้าใจผิดนะครับความพอเพียงคือได้น้อยทำน้อยได้น้อยแล้วก็พอแล้วไม่เอาอะไรแล้วนะครับแล้วก็อยู่กับความยากจนไม่ใช่ครับพี่น้องไม่ใช่อย่างนั้นนะครับมันอีกเรื่องหนึ่งนะครับฮัมมาละนี้คิดตัวหลายบุหรี่เนี่ยกอนาอะห์นี้คนที่หัวใจรู้จักพอในภาษานะครับอาหรับว่าอะไรครับแปลว่าก็คืออิซารอดียะเมื่อเรารู้สึกพึงพอใจกับมันนะ
หรือในความหมายคืออาริดะบิลกอสมีรู้สึกพอใจกับสิ่งที่เขาให้กับเรามานะครับตัวแฮวีกับพอkita kita reda benda tu nah ไม่ได้คิดละโมบไปทำในสิ่งที่ไม่ดีเพียงเพื่อต้องการทรัพย์สินเงินทองอะไรก็แล้วแต่อันนั้นไม่ใช่อันกอนานะครับถ้าพี่น้องมองถึงความวุ่นวายในสังคมยุคปัจจุบันเนี่ยอันกอนามีส่วนสำคัญมากนะครับในแง่ของคนที่หัวใจไม่พอนะฮัติเราเขาหมอนนอนนะโดยฟิตเราะห์ของคนแล้วก็รู้สึกคือมีเท่าไหร่ก็ไม่พอครับต้องการมากกว่านั้นตลอดมากกว่าตลอดทีนี้พอมากกว่าตลอดเนี่ยพี่น้องครับมันมีส่วนว่าถ้ามากกว่าที่เราต้องการเมื่อกี้นะครับมันไปเบียดเบียนผู้อื่นแล้วก็มันไปทำให้อามันอิบาดะห์หรืออากีดะห์ของเรานี่มันบกพร่องนั่นคือการเกินขอบเขตของกอนาอะห์ไปแล้วเลยครับพี่น้องเพราะฉะนั้นอันกอนาอะห์ก็คือคนที่ทำงานสุจริตนะครับและก็ไม่เสียอิบาดะห์ของเขาด้วยสองอย่างนะครับถ้าหากว่าเราทำงานสุจริตแต่ว่าเป็นงานที่สุจริตคืองานดีนะครับแต่ว่าปรากฏว่าเราทำมันจนบกพร่องเรื่องอิบาดะห์ต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรืออะกีดะห์เราบกพร่องเนี่ยอันนี้ก็ไม่ใช่กอนาอะห์เช่นเดียวกันหรือนะครับเราทำงานแล้วอิบาดะห์เราก็ไม่บกพร่องแต่เราขี้เกียจทำงานไม่ทำงานนะครับอันนั้นก็ไม่ใช่กอนาอะห์เช่นเดียวกันเพราะนั้นในสองส่วนต้องตาวาซุนต้องชั่งให้ดีทำงานขยันครับและก็ไม่บกพร่องเรื่องอามานอิบาดะห์หรืออากีดะห์ของเราที่เรามีอยู่นั่นคือกอนาอะห์นะครับแสดงว่าก็รวยได้ใช่ครับรวยได้ครับไม่เป็นไรครับกอนาอะห์ก็รวยได้ไม่ใช่ว่าต้องยากจนต้องค้นแค้นนะครับจะต้องทำตัวมอซอนะครับไม่ใช่ครับนะนี่เราก็ต้องลองให้ดีสุดในที่นี้ท่านนบีได้ให้คำบางคำนะครับท่านได้บอกว่ากัดอัฟละฮะมันอัสลัมวะรุซิกะกะฟาฟันวะกะนะอัลลอฮุบิมาอาตาฮูมาชาอัลลอฮ์ฮะดิษอิมามมุสลิมนะครับกัดอัฟละฮะมันอัสลัมแปลว่าคนที่ได้เป็นมุสลิมเนี่ยได้สำเร็จแล้วjaya dah orang yang beragama Islam itu jaya dah wa rizqa kafafan แล้วก็ใครครับคนที่อัลเลาะห์ให้ริกเขารู้สึกพึงพอใจกับมันและคนที่วะกะนะอัลลอฮุบิมาอาตาฮูอัลลอฮุอักบัรและเขารู้สึกพอเพียงนะครับกับสิ่งที่อัลเลาะห์ทรงมอบให้เขามาไม่ถึงว่าไม่ได้ไปแสวงหาสิ่งที่เราต้องการในทิศทางที่เป็นบาปณวันนี้พี่น้องครับเราได้ฟังข่าวบ่อยๆนะครับถ้าปัจจุบันเราฟังข่าวเรื่องของการค้าขายยาเสพติดบ้างนะครับข่าวคราวที่เป็นอยู่ที่มันดังอยู่ในเมืองไทยตอนนี้บ้างในบางส่วนถึงขั้นมีการทำลายคุณธรรมของตัวเองทำลายกฎหมายหรือถึงขั้นที่อะไรครับยอมที่จะให้ตัวเองนี่เสียชื่อเสียงเพียงเพราะให้ได้มาซึ่งเงินหรือทรัพย์สินที่เราต้องการนะครับโดยการล่อใจจากคนที่ร่ำรวยกว่าหรืออะไรประมาณนี้นะครับหรือการล่อใจจากอาชีพที่มันได้เงินง่ายอย่างการค้าขายยาเสพติดการค้าขายสิ่งผิดกฎหมายประมาณนี้นะครับนี่คือการขาดซึ่งอันกอนาอะห์พอเราทำสิ่งที่ผิดกฎหมายแล้วมันเป็นบาปเนี่ยมันเลยเส้นของกอนาอะห์ไปได้ตรงนั้นนะครับเพราะนั้นต้องระวังส่วนนี้ให้ดีนะครับมนุษย์พอไม่พอพี่น้องครับหัวใจไม่เป็นสุขแน่นอนนะครับถ้าเรามองแล้วก็สังเกตจะเห็นว่าคนที่หัวใจไม่เพียงไม่พอเนี่ยนะครับต่อให้มีมากเท่าไหร่ก็ไม่พอครับนะครับนะไลซันกีนะอันกัสรตินอาร์ดีวะลักินนันกีนะกินันนัฟซีนี่ท่านรอซูลกล่าวว่านะครับคนที่ร่ำรวยเนี่ยไม่ใช่รวยของจริงหรอกไลซันไม่ใช่คนรวยอันกัสรตินอาร์ดีกับจากการที่เรามีทรัพย์สินเงินทองที่มากมายวะลักินนันกีนะแต่ของหัวจริงเลยครับกีนันนัฟซีคนนี้ร่ำรวยตัวเองหมายถึงว่าหัวใจที่ร่ำรวยมีใจที่ร่ำรวยมีใจที่พอเพียงมีหัวใจที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะครับนั่นคือคนร่ำรวยของจริงในอิสลาม
ราะฉะนั้นทรัพย์สินที่เราให้เรามาใช้ชั่วคราวเป็นทรัพย์สินที่เราให้เรามายืมใช้ และก็ทดสอบใจของเรานะครับใจของผมใจของพี่น้องนะครับทดสอบด้วยทรัพย์สินเงินทองทดสอบด้วยอำนาจทดสอบด้วยตระกูลทดสอบด้วยการงานหลายๆอย่างถ้าการทดสอบเหล่านี้มันทำให้พี่น้องเป๋หมายถึงว่าอิบาดะห์เสียบกพร่องอากีดะห์บกพร่องมารยาทบกพร่องคำพูดบกพร่องเนี่ยเราก้าวข้ามหรือเราเลยก็ว่าอันกอนะห์ไปแล้วในส่วนนั้นนะครับเพราะฉะนั้นอันกอนะห์เนี่ยจะมาควบคุมหัวใจว่าอยู่ในความพอดี นะครับแล้วก็ซูอิลามัสฟาลามิงกุมนี่สอนเอาไว้นะครับเจ้าจงมองคนที่เขาต่ำกว่าเจ้านะครับต่ำกว่าเรื่องอะไรเรื่องทรัพย์สินเงินทองเรื่องการงานเรื่องตระกูลเรื่องนะครับเวลาตังซูรูอิลามันฮัวฟาวกะกุมและก็จึงอย่าไปมองคนที่เขามีเหนือกว่าเจ้าเรื่องของอำนาจเรื่องของทรัพย์สินเงินทองเรื่องของต่างๆนะครับเราสุดให้เรามองคนที่ต่ำกว่าอย่างน้อยความพอเพียงมันจะเกิดในใจของเราไม่เกิดความละโมบเพราะการคนที่สูงกว่านะครับเราก็เห็นเดี๋ยวบ้านขึ้น3ชั้นเดี๋ยวขึ้น4ชั้นเดี๋ยวรถคันใหม่เดี๋ยวป้ายแดงเดี๋ยวซื้อที่นาเดี๋ยวซื้อวัวเดี๋ยวซื้อต้นเดี๋ยวพอเราบางคนสูงกว่าเนี่ยหัวใจของเราที่มีอยู่มันก็จะบกพร่องรู้สึกไม่พอเพียงกับสิ่งที่อัลเลาะห์ให้เรามามีการอิจฉาตัวเองหรือทำมาคิดอะไรครับพูดแบบว่าทำไมอัลเลาะห์ให้เรามาน้อยเหลือเกินนะครับเราก็มีค่าใช้จ่ายโน่นนั่นนี่อะไรมากมายละหมาดก็ละหมาดแล้วดุอาก็ดุอาแล้วทำทุกอย่างความดีทำหมดแล้วแต่ทำไมไม่รวยสักทีนี่ไงครับพี่น้องทดสอบมันเลยครับพี่น้องเหล่านี้นะครับเพราะนั้นต้องเข้าใจให้ดีว่านี่คือสิ่งที่อัลลอฮฺพยายามทดสอบพวกเรานะครับมาชาอัลลอฮ์มาชาอัลลอฮ์นะครับการนั้นการอัลกอนะห์จึงเป็นหนทางนำพามนุษย์สู่ความสำเร็จได้เมื่อกี้ใช่ไหมครับแล้วก็นะครับคนที่มีหัวใจพอเพียงนะจะเป็นที่รักของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและก็ที่รักของมนุษย์เช่นเดียวกันนะครับตามสโลครับอุซฮุรฟิดดุนยายุฮิบบุกัลลอฮ์มาชาอัลลอฮ์จงมักน้อยนะครับฟิดดุนยาหมายถึงว่าไม่ได้แสวงหาจนสูญเสียความเป็นตัวตนของมุสลิมนะครับยุฮิบบุกัลลอฮ์และอัลลอฮ์ทรงรักพวกท่านTuhan kasih kita kalau kita zahid atas dunia Tuhan kasih kita dan Tuhan kenal okey pasal juluh lah okey zahid ni okey tak jadi besar sangat bab dunia tu คนที่ไม่ได้เอาใจใส่หรือจริงจังกับดุนยาจนเลยขอบเขตนะครับนะสุดท้ายคือยุฮิบบุกัลลอฮ์พระองค์ทรงรักพวกเขาวะฟีมาฟีไอเดียนนัสยุฮิบบุกันนัสมาชาอัลลอฮ์แล้วก็จงพอเพียงนะครับกับมนุษย์ด้วยกันแล้วประตูorang nak kasih kita นะผู้คนจะรักท่านเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นการพอเพียงนะครับจึงเป็นที่รักของผู้คนโดยทั่วไปและรักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาjadiแสดงว่าอันกอนะอะห์นะครับมีส่วนสำคัญที่จะมาช่วยกัดเกลาจิตใจของเราให้อยู่ในความพอเพียงตลอดเพราะนั้นพี่น้องครับผมฝากไว้นะว่าคำว่าพอเพียงจึงไม่ได้ให้ความหมายที่การขี้เกียจทำงานเราเห็นภาพของมุสลิมบางท่านนะครับอยู่อย่างพอเพียงแต่ไม่ทำงานนะครับละหมาดอย่างเดียวนะครับทำแต่อิบาดะห์อย่างเดียวโดยทิ้งการงานที่เป็นสื่อนำมาซึ่งความดีงามหรือทรัพย์สินที่จะมาช่วยในการหนุนเสริมให้มีอามานะที่ดีขึ้นบางครั้งเราไม่ได้ทำการขี้เกียจจึงเป็นเฉงไม่ใช่กอนะอะห์นะครับมุสลิมต้องขยันทำงานเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าอัลยะดุลอุลยาค็อยรมินยะดิซุฟลามืออยู่ข้างบนต้องดีกว่ามืออยู่ข้างล่างต้องเป็นผู้ให้การจะเป็นผู้ต้องเป็นคนที่ขยันทำงานนะครับเพียงแต่เราอยู่ในกรอบที่ตรอซูลได้วางกรอบว่าต้องทำงานในกรอบเหล่านี้นะเราอย่าเกินเลยกรอบนั้นออกไปไม่ได้เพราะเกินเลยเพราะนอกกรอบเนี่ยมันมีชัยตอนเขาจะคอยหลอกล่ออยู่เพราะฉะนั้นนะครับบางครั้งการทำงานเนี่ยมันจึงมีส่วนที่ล่อแหลมมากพอเรามีเวลากับงานเยอะมากไปจนบางครั้งเราไปเจียดเวลาอิบาดะห์ที่เรามีมันน้อยลง
นะครับเวลาดุอาน้อยลงเวลาอ่านกุรอานน้อยลงเวลาโน่นนี่น้อยลงพอมันน้อยลงเนี่ยนะครับเราเริ่มที่จะให้น้ำหนักไปทางงานมันมากเกินไปอันนี้ไม่ได้นะครับไม่ได้เพราะนั้นต้องชั่งนะครับระหว่างความขี้เกียจกับอันกอนะอาเนี่ยให้ดีผมเป็นห่วงว่าเราพอเพียงมาถึงว่าทำงานวันนี้ตื่นเช้ามาทำงานได้มา300 บาทก็พอแล้วไม่เอาแล้วใช้เวลาที่ไว้กับการนั่งตามร้านน้ำชาหรือนะครับนอนแล้วก็อะไรก็แล้วแต่บอกเอาวันนี้พอแล้วไม่เป็นไรเลยครับได้แล้วนะครับในภาพหนึ่งดูแล้วก็ดูดีนะหมายถึงว่าใช้คำว่าก่อนอาหารนั้นได้ไหมไม่ได้ครับพี่น้องท่านมีเวลาอีก1 วันหรือครึ่งวันต้องทำงานก็ต้องทำงานครับหาเลี้ยงชีพนะครับโดยงานที่สุจริตเมื่อกี้คุยเลยครับว่างานต้องสุจริตนั่นอันนี้ข้อแรกเลยครับเป็นงานที่ไม่เป็นบาปเป็นงานที่อัลลอฮ์ไม่ได้ห้ามเราซุ่ก็ไม่ได้ห้ามไม่ใช่การขายเหล้าไม่ใช่การขายทำสิ่งที่ฮารอมไม่ใช่การขโมยไม่ใช่ในงานแต่ไม่ใช่นะครับแล้วก็พอทำงานฮาลาลแล้วเนี่ยนะครับงานเนี้ยก็ไม่ไปเบียดเบียนอิบาดะห์ของเราไม่ทำให้การละหมาดดุฮาเราเสียตะวะวิยดีสมัยซุฮรkita punไม่เสียละหมาดซุฮรีไม่เสียละหมาดอัสรีไม่เสียละหมาดสุนนะรอวาติบไม่เสียกุรอานไม่เสียนะครับการซิกรุลลอฮ์อยู่ใน2 เงื่อนไขคือ 1ต้องขยันทำงานที่ฮาลาล2ไม่ไปเบียดเบียนอิบาดะห์ของเราจนมันผ่ายผอมหรือมันบกพร่องไปเรื่องอิบาดะห์หรืออะกีดะห์เราอันนี้ไม่ใช่เพราะฉะนั้นอันกอนะห์จึงไม่ใช่การขี้เกียจไม่ใช่การพอหมายถึงว่าได้300พอได้400พอไม่ใช่ครับทำงานไปเรื่อยครับถ้ามันได้เยอะก็ไปที่จะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นงานที่ฮาลาลเป็นงานที่ฮาลาลถึงจะให้ได้เยอะมาแต่เราก็ไม่หลงไปกับมันเข้าใจไหมครับหัวใจที่เรารู้สึกพอเพียงนะครับคำว่าพอเพียงไม่ใช่มีแค่นี้มีมากแต่พอเพียงมันก็ได้ครับในอิสลามไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับผมก็ที่พอแล้ววันนี้พอไปเพราะมีแค่น้อยก็พอต่อให้มีมากนะครับมันก็พอเช่นเดียวถ้าใจเราพอมันก็คือพอแต่พอมีมากพี่น้องครับการบริหารจัดการเงินมันก็จะอีกแบบหนึ่งใช่ไหมครับต้องมีการจ่ายซะกาตต้องมีการซะดะกอฮ์อะไรก็ว่าไปตามแต่ของเราเพราะนั้นการทำธุรกิจก็กอนะอะห์ได้เช่นเดียวกันก็มีความพอเพียงไม่ใช่เดียวกันนะพี่น้องการเป็นนักธุรกิจการเป็นคนที่มีทรัพย์สินมากมายให้เรายืนอยู่บนความอันกอนะอะห์ที่อยู่บนหลักการที่แท้จริงรู้สึกพอเพียงกับสิ่งที่อัลเลาะห์ประทานให้เรามานั่นคือคนที่ดีทีเดียวเพราะฉะนั้นนะครับกอนะอะห์เนี่ยจึงไม่ไปทำร้ายใครไม่ไปตั้งชื่อให้คนเนี้ยเป็นคนที่ขี้เกียจคือกอนะอะห์ไม่ใช่ครับให้เราเปลี่ยนมุมมองแนวคิดใหม่ว่าอันกอนะอะห์ไม่ใช่การขี้เกียจแต่คือการเดินขยันแล้วก็มีหัวใจที่พอเพียงพอแล้วก็รอฎอต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นคือกอนะอะห์ที่แท้จริงเพราะฉะนั้นพี่น้องครับวันนี้เนี่ยเรามีมุสลิมอยู่2 กลุ่มใหญ่ๆที่บางครั้งให้ความหมายผิดทั้ง2 ส่วนคือ1นะครับอยู่อย่างพอเพียงคือทำงานเล็กน้อยแล้วก็พักผ่อนยาวๆนะครับหรือทำงานที่ไม่ถูกต้องในอิสลามเราให้อยู่ตรงกลางพอดีครับพี่น้องงานที่ถูกต้องต่อหลักการอิสลามแล้วก็ไม่ไปเบียดเบียนไม่ไปทำลายอิบาดะห์ที่เรามีอยู่ประจำแล้วเนี่ย มันบกพร่องไปไม่ได้นะครับนั่นคือส่วนหนึ่งจากอัลกุรอานนะครับในเบื้องต้นนะครับก็ฝากน้อยนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Ibu bapa, kaum muslimin muslimat, malam ni Ustaz Muhammad Sanman cuba nak fahami kepada kita dengan fahami yang mengikut garis Islam. Apa ia piopiang, apa ia hidup sederhana ataupun al-qanaah. Jadi kita faham sama malam ni alhamdulillah. Puasa kita cerah mata sikit. Dulu kita nak jadi kelabu tak cerah. Al-qanaah arti mudah-mudah kata kita redha dengan pemberian Allah melalui usaha kita. Nampak? Ini satu benda yang kita kena redha. Bahawa kita redha bermakna rezeki atau hewi itu adalah rezeki hak kita, usaha kita. Nah, jadi banyaklah yang Ustaz Wi penjelasan sana ayat kata kalau kita tak ada al-qanaah ibu bapa muslimin muslimat, jadi benda halaba ataupun
sifat tak puas hati yang mari dalam diri kita. Bersifat tak puas hati lobo ada dalam diri kita. Benda yang akan berlaku dalam hidup kita melalui usaha kita, iaitu satu, kita tertipu menipu. Nah, yang kedua, zalimi manusia dan zalimi diri kita sendiri. Sampai ibadat tak ada nak buat. Nah, duk gaduh halaba dengan apa matlamat yang kita tok tu tinggi. Nah, yang ketiga, ada kala kehidupan kita bercampur dengan benda-benda haram. Nah, supaya kita nak akad tarah hidup kita menjadi siapa kemuncuk yang kita nak. Jadi hak ni benda ni bukan al-qanaah. Yang paling takut sekali pemi kita tu. Jadi kalau kita tok kata popiang tu, mana kata sekadar ada. Nah, sekadar ada, lepas tu bahawa ada dah badu rehat. Ada setengah golongan manusia, ada juga kerja boleh duit, beradu, makan. Lepas tu bawa habis, apa cari pula? Setengah orang yang kata popi yang macam tu tak kena nah. Kaum muslimat, Masya Allah, Islam ni dia nak hidup kita sepenuh, kita reda dengan pemberian Allah melalui usaha kita. Nah, oleh itu malam ni popi yang nemitikของ Islamนั้นเราพึงพอใจรู้จักพอกับสิ่งที่เราได้พยายามได้กระทำนั่นคือสิ่งที่อัลลอฮ์ให้กับเราครับในมุมมองหนึ่งนะพอnak minta widatuk kita tambah sikit ความพอเพียงatau al-qanaah di satu sudut อีกมุมมองหนึ่งนะอีกมิติหนึ่งครับเชิญครับ Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilman warzuqna fahma. Allahumma zidna 'ilman wa imanan wa yaqina. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi' lana min amrina rashada. Alhamdulillah wa syukru lillah. Kami ibu, kaum bapa muslimin dan muslimat, sidang penonton yang selalu ikuti, yang selalu menonton ruangan Jalanan Al-Islam melalui TV, Yatim TV. Alhamdulillah pada malam ini kita masih bersama dengan ibu-ibu dan ayah-ayah dalam satu tajuk yang sudah pengurusi kita Puan Fikri dan juga Ustaz Mak Salman ataupun Tok Imam kita sudah bicara sepatah lalu berkenaan dengan pengertian bagi al-qanaah ataupun yang kita kata bahasa Thainya popiang deh witi ciwit peseng popiang. Sebenarnya al-qanaah ni salah satu akhlak lah, salah satu akhlak al-Islam, akhlak orang beriman yang mana Nabi itu cerak-cerak lah, nyata-nyata sekali dah kata Nabi ni cukup bersifat dengan sifat ni, kerana sifat ni sifat tinggi sebenarnya, sifat yang mulia. Nabi cukup qanaah, isteri-isteri Nabi, para sahabat-sahabat Nabi, cukup mereka itu ada sifat qanaah. Nah, kerana mereka itu berakhlak mulia. Jadi qanaah ni cukup memadai. Ni dia nak lawa peseng satu lagi kita panggil tomok lah. Kalau kita pahal tomok boleh jadi pahal juga qanaah tu. Ya tak super tu, ya belaga. Qanaah lawa dianya tomok. Sebab tu pada apa nama ni, kali ni saya nak beri beberapa takrif lah. Saat ni sebahagian daripadanya Ustaz Mak kita sebut dah, takrif yang ulama kita sebut tentang makna qanaah tu. Dan kalau kita tengok kepada takrif takwa yang kita ambil, kalau tak silap kita ambil minggu baru ni, takwa yang dikata oleh Ali
Ibnu Abi Talib tu, di antara makna takwanya al-qana'atu bil qalil. Al-qana'atu bil qalil, cukup dengan hak sikit. Payah juga nak cukup sikit. Ya biasanya sikit tak cukup. Nak cukup ke mana sikit. Kalau kecep betul-betul sikit tak cukup lah. Tapi nak buh perasaan cukup dengan hak sikit tu, memadai dengan hak sikit, tak terlalu tamak. Jadi balas tu termasuk daripada sifat orang yang bertakwa. Al-qana'atu bil qalil, memadai, mencukupi dengan hak sedikit. Hak sedikit tu mari mana juga pemberi Allah. Pemberi Allah Ta'ala. Sebab tu saya ada di beberapa ta'rif ni sebagai tambahan sedikit daripada Ustaz Mak sebut tadi. Al-qanaah ni salah satu ta'rifnya ar-ridha bima a'tahu Allahu wa katabahu wa qasamahu. Itu makna qanaah. Jadi duduk di mana tu? Redha ni duduk di hati. Redha dengan apa yang Allah Ta'ala beri. Itu makna qanaah. Redha dengan apa yang Allah Ta'ala beri dan hak Allah Ta'ala tulis dan hak Allah Ta'ala bagi. Benda tu ya duduk di hati. Dan kalau tak ada di hati, ya akan tubik perangai, ya nak perangai sifat yang belawai, yang bercanggah dengan redha tu, ya mari gapo kalau tak redha? Ya mari mecak, ya mari mengepek, ya mari berasa nak murih, nak marah, berasa tak puas hati. Tu ya belawai. Lepas tu balas tu dia belawai dengan sifat orang beriman. Kerana orang beriman ni ia kena redha dengan apa pemberian Allah, dengan apa pembahagian Allah Ta'ala. Kerana ia kena beriman, kata Allah Ta'ala tulis dah siap dah, sipet dah. Itu tidak menafi kata disuruh dia tu berusaha. Ia kena usaha, tapi hak tu hawi ia kena redha. Itu satu pengertian. Ar-ridha bima a'tahu Allah wa katabahu wa qasamahu. Hak Tuhan redha dengan hak Tuhan beri, redha dengan hak Tuhan tulis, dan hak Tuhan telah bahagi kepada dia. Yang keduanya, di antara makna yang ulama catatnya, istighna bil mawjud. Ni dekat dengan hak sia kata propiang nak ni lah deh. Istighna bil mawjud ni makna cukup dengan hak ada. Bahasa cukup dengan hak ada. Watarku at-tashawuf ila al-mafqud. Tinggal gapo orang panggil berasa halaba, berasa jadi terlalu nak kepada benda hak tak ada. Kita tak boleh itak hak orang. Kena demo ada, kena demo tu gitu kena ni. Orang panggil tema'a ni, kena kedak saya guna bahasa. Jadi bahasa tema'a kepada benda hak tak ada. Tak cukup dengan hak ada. Padahal banyak dah juga Allah Ta'ala beri, tapi tak cukup. Jadi duk tema'a ke benda hak ada di tangan orang. Masuk dalam hak Ustaz Mak kata nawi orang kasih ni, izhad fima apa nama ni aidin nas. Zahid kepada benda yang duk di tangan orang. Yuhibbukan nas. Apa nama, manusia akan kasih padamu. Izhad fima apa nama, apa yang benda yang ada duduk di tangan orang. Subhanallah. Ini dia panggil qanaah juga lagu tu, mencukupi dengan benda yang ada dan tak tema'a kepada benda yang tak ada. Walaupun tidak nafi daripada makna usaha. Dan kita duduk ni kena duduk bekerja, kena duduk berusaha. Salah satu makna al-qanaah juga istighna bil halal tayyib, cukup dengan benda halal molek. Anil haramil khabis, daripada benda haram hak buruk, hak tak molek. Al haram al khabis. Ya, kalau bahasa tak cukup dengan hak halal, jadi kita cari jalan nak boleh dengan cara yang haram.
cara halal dah, molek dah tapi tak cukup. Maka siapa kena cari jalan boleh dengan jalan haram, tu panggil tak ada qanaah lagu tu. Tu makna istighna bil halal at-tayyib. Ada dah ni halal, ni tayyib. Kalau nak lagi kena jalan haram ke, tak ada dah kita, tak boleh dah kita cukup dengan halal. Tu qanaah juga lagu tu. Satu makna lagi, ayaktafiyal mar'u bima yamlik. Cukup memadai dengan benda dia milik, benda dia krop-krop, atau cukup wala yatma' fima yamlik, dan dia tidak tamak benda dia tak ada milik. Tak ada tamak kepada benda dia tidak milik. Tu beberapa ta'rif. Satu ta'rif lagi yang ulamawi, imtila'ul qalbi birridha. Masya-Allah. Penuh hati dia tu dengan perasaan redha. Oh, hati nak penuh dengan redha ni. Penuh hati tu dengan redha. Wal bu'du 'anit tasakhuti wasyaqwa, dan jauh daripada at-tasakhut wasyaqwa. Tasakhut ni jadi berkecek banyak, jadi mecah, mengepek. Tu tasakhut. Syaqwa banyak merayu, banyak mengadu. Tak boleh lagu tu. Tu tak ada qanaah lagu tu. Kalau hati tu penuh dengan redha, alhamdulillah. Waliknya biasanya alhamdulillah, Allah Taala banyak dah, cukup, demo lain teruk lagi nampaknya. Bahasa kenyek apa panggil, bahasa kenyek, bahasa cukup dengan pemberian Allah Taala. Sebab tu kita dapat doa Nabi tu, dia minta juga, wa a'udzubika min qalb, apa nama ni, a'udzubika min nafsin la tashba'. Salah satu karakter daripada doa Nabi itu, aku minta berlindung dengan Tuhan daripada jiwa yang tak kenyang. Sudah juga kalau tak kenyang ni, tak kenyang, tak puas, masih duk mengadu, masih duk mecak, masih duk tamak. Tu tak ada qanaah lagu tu. Allah. Itu beberapa apa nama ni, ta'rif lah. Masuk redha, masuknya bahasa cukup, lebih lagi cukup dengan hak dah, cukup lagi pula dengan cara hak halal. Hati tu penuh dengan redha, jauh daripada mecak, mengepek, merayu. Tu orang panggil tak ada qanaah. Mana hak ni berkaitan dengan masalah beriman seseorang dengan takdir, dengan qada Allah Taala. Sebab tu karakter doa ni minta lindung daripada jiwa yang tak kenyang tu, daripada karakter doa Nabi. Dan di antara doa Nabi juganya redha selepas mana Allah Taala sudah takdir. Di antara doa Nabi, wa as'aluka, apa nama Nabi kata, wa as'aluka ar-ridha ba'dal qada. Ar-ridha ba'dal qada. Redha setelah mana qada. Qada mana sudah Tuhan takdir, redha. Tu semua tu dia panggil apa nama ni, qanaah. Ataupun kita kata popian. Jadi masalah ni akhlak yang ada hubungnya dengan iman seseorang kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita tengok tadi, jadi orang kaya pun dia kena ada qanaah, dan orang fakir miskin pun dia kena ada qanaah. Pas qanaah lagu mana kalau kaya ni, qanaah orang kaya ni makna jadi orang pasal redha, lagi pula bersyukur. Kaya ni sepatut benarlah qanaah tu jadi masuk benar dengan dia, kerana kaya. Dia kaya dah tak ada qanaah lagi teruklah. Kerana kaya dah. Kaya dah kacau nak kaya dah. Nampak ya cukup lah itu. Kaya dah patut benar ya kena ada qanaah. Ya sebab tu jadi orang redha, jadi orang bersyukur, tidak zalim. Bukan kaya dah tu nak tindah orang lagi, nak tindah kalau kaya dah ada nak menego peseng haram lagi, umpama kata nak jejak kepala orang lagi, nak jejak keting orang lagi. Tu panggil tak ada qanaah lagu tu. Peseng orang kaya tak ada qanaah. Ataupun kaya dah,
bahasa kata hak dia. Nah, jadi bahasa hak dia, pandai dia, bijak dia, nah, ilmu dia. Tak ada bahasa kata pemberi Allah Ta'ala. Jadi tak ada qanaah juga lagu tu. Panggil ingkar, dia panggil ingkar nikmat, ingkar nikmat. Mana orang kaya ni kena ada qanaahnya, maknanya pesnya redha, lagi pula bersyukur. Bila syukur dia termasuk daripada orang pemberi lah perkataan ni. Tangan atas suka nak beri kerana dia cukup dah. Lipah kau lah itulah. Nah, tidak zalim kau orang. Adapun qanaah orang fakir ni, ni ya nampak ya letih sikit pada hak kaya tadi. Hak kaya tu jadi bermolek kalau qanaah. Tapi orang fakir pun dia kena ada qanaah juga. Di sudut mana? Di sudut tak mengepek, tak mecak. Atau qanaah kau tu pula. Kalau orang kaya syukur, terima kasih. Orang sesak ni tak mengepek. Dia kena redha dengan pemberi Allah Ta'ala. Nah, tak ada mengadu, tak ada redha. An yakuna radiyan, dia panggil redha bi qismatillahi mustasliman li amrillah la sakhitan wala syakiyan. Nah, ulama kita sebut lagi tu. Nah, tidak mengadu, tidak mecak mengepek. Redha dengan pemberi Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana Nabi kata, qad aflaha man aslama wa ruziqa kafafan wa qanna'ahu Allahu bima atah. Ustaz mak kita baca hadis ni. Jaya orang ni, putus orang ni, orang hak jadi Islam, camdun molek dia tu kepada Allah. Lepas tu diberi rezeki pasal cukup. Lepas tu hari puasa qanaah dengan apa hak tu hari puasa cukup. Puasa cukup pada Allah Subhanahu wa taala. Itu di antara ta'rif lah kalau kita. Lepas tu sebenarnya kalau dia ada jalan dah, ada sebab-sebab ataupun kita nak pergi kepada kelebihan sikit, boleh kelebihan orang ada qanaah ni, kelebihan dia jadi penawar besar. Ada qanaah ni ada penawar dalam hati dia. Nah, penawar ke apa? Penawar jadi, kalau tak ada qanaah ni orang panggil rusing tak habis. Rusing dia jadi terkejut mudah, kriak serius mudah dia kerana tak ada qanaah. Tapi kalau ada qanaah ni, ada penawar, ada penyejuk, ada benda yang mari nak jadi daya hati dia. Nah, subhanallah, jadi orang itu redha dengan pemberian Allah Subhanahu wa taala. Apa nama ni? Itu di antara kelebihan. Nah, qanaah. Lagi pula Nabi kata kan, man asbah minkum aminan fi sirbih mu'afan fi jasadih indahu qutu yaumihi faka'annama hizat lahu dunya. Tu patut kita qanaah benar. Orang hak pasal bangun pagi ame plot pai, ame bangun pagi plot tak ada bosan, tak ada gapo, tubuh kau sihat. Nah, ada makan ni, supaya orang tu milik habis dunia. Gapo lagi? Ame tak ada takut, tak ada bosan gapo, makan ni pun ada. Nah, apa nama ni? Siap belaka. Orang ni orang dia panggil sudah milik dunia. Dunia duduk dalam tangan dia, salah gitu. Masya-Allah. Itulah di antara nanti lagi kita akan tengok apa nama boleh jadi namazij ataupun contoh-contoh. Subhanallah, Nabi balah mana dia qanaah. Dan sebab-sebab nak boleh tolong kita jadi orang qanaah ni balah mana. Nabi kalau kita tengok tu, insya-Allah 2-3 bulan pasal tak ada berasak dapur. Susah juga tu dah. Isteri Nabi lagu mana boleh duk sabar dengan kemiskinan Nabi. Nabi boleh nak kaya dah. Duk witawaran nak kaya, tapi Nabi ya pasal nak duk dengan miskin. Al-qanaah. Susah juga tu nak capur. Nabi siapa ke minta nak jadi orang miskin. Kita tak berani minta pun jadi orang miskin. Minta kaya dah. Tak salah minta kaya. Nabi minta kasih pada orang miskin. Allahumma inni as'aluka fi'lal khairat wa tarkal munkarat wa hubbal masakin. Tengok, minta itu yang capok dalam hati dia ni,
kasih pada orang miskin. Ada orang lain minta nak jadi orang miskin. Subhanallah. Dapur tak berasak 2-3 bulan, lepas tu siapa kata tak ada peseng kenyai 2 kali sehari ni, jarang nak temu kenyai 2 kali sehari. Ada. Tak ada. Sampai mati. Tak ada. Satu mati tak ada. Lepas tu ada apa? Wah, tamang air tu. Subhanallah. Kita pagi kenyai, tengah hari kenyai, petang pula nak tidur kenyai lagi, nak masuk lah qanaah ke tak? Orang duk kecek pun. Waktu tempat seria pun orang fikir. Payah qanaah ni. Nah, kecek mudah lah. Tapi walau bagaimanapun kita usaha kepada qanaah yang diajar oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pentingnya kita nak buat mana jadi orang rasa terima kasih, syukur ke Allah Taala, nak buat sikit pasal mengepek, mengadu banyak. Sebab tu di antara sebabnya email tu cerak dah. Berimej dengan rezeki Allah Taala. Ia kena berimej kata yang memberi rezeki itu tu Allah. Orang tua dak kata kalau tak habis rezeki tak mati. Tu dia maksud daripada hadis Nabi juga. Dia tak selagi habis rezeki dia tak mati. Kita dah reti tapi kok masuk dalam perut, dalam email tak mana, tak habis rezeki tak mati. Dia Tuhan tulis boleh. Kalau kaca kena Tuhan tak tulis tak boleh. Tu email tu dia mari duk tempo bedong qanaah belaka. Tengok kepada orang yang lebih rendah pada kita. Kat ni ustaz mak sebut dah. Tu benda-benda nak tolong kita qanaah belaka. Kalau gitu duk tengok orang yang tinggi dia jadi temaah. Kok tinggi, kok kaya dah. Siapa aku jadi orang panggil bokprong, cacat cedera, ibadat kewajipan hak peseng kita kena buat tu. Jadi cedera cacat sebab duk temaah. Jadi buat temaah siapa cacat benda kewajipan asasi tu jadi nak bawa pada jatuh dah benda haram. Kena duk cari benda haram ke apa, naudzubillah min zalik. Naudzubillah. Sebagai sepitah lalu berkenaan dengan al-qanaah. Wallahu taala alam. Alhamdulillah, kaum muslimin muslimat malaning datuk cuba nak kita nampak gambar al-qanaah bahasa Arab popieng hak kita dengar tu. Jadi malam ni kita boleh cek. Nah, katalog hak Islam tu makna kata hari ni kita boleh cek masing-masing. Bukan kaum muslimin muslimat saja. Kita 3 orang duduk sini pun kena cek kata ada kita mencukupi dengan benda yang sedikit yang kita ada. Nah, yang kedua, reda dengan apa yang diberi oleh Allah Ta'ala. Benda ni tak duduk di hati, duduk di email hati. Ya dua kala duduk tadi kita benda tu. Nah, kita cek masing-masing. Jadi Pak Teh, Pak Ngah, Mak Cik, Mak Wah, Mak Teh semua boleh cek diri Mak Teh. Pak A boleh cek diri Pak A, Ustaz Muhammad Salman boleh cek diri dia, Datuk Hamka boleh cek diri dia. Supaya apa? Supaya kita takut jatuh bawah re. Kalau garis Islam duk lagu ni kita jatuh bawah re, kita tak akan ketemu keridaan Allah Taala. Hak ni kita takut. Yang ketiga, kita mencukupi apa yang ada, kita tak ada tamaa dengan benda yang kita tak ada. Siapa kita zalim diri kita sendiri. Alhamdulillah, masya-Allah. Ni gambar ni kita nampak ni. Hak apa sendiri nak usaha we nampak dan kaum muslimin muslimat we nampak supaya kita boleh baiki hidup kita. Wik ciwik kita tahun baru 1442 ni kita tak ke telak hak punah-punah hak dulu. Orang kampung kata tak tapak kaki hak belok petak, kita ambil tapak kaki hak molek semula pada tahun 1442 Hijrah. Insya-Allah selaginya cukup dengan benda yang halal. Hak halal cukup, tak sok kacau lah. Siapa benda tu haram tak boleh, bukan qanaah, tak ada popiang dah macam tu. Saya nak tambah hak datuk ni. Yang kelima, memadai yang panggil benda yang dimiliki oleh kita. Cukup pihak kita banyak ni. Jangan tamaa kita tu jadi tak ada qanaah. Siapa boboh tu pagar masuk oleh hemo sikit boleh sejekar. Ni satu benda yang bukan qanaah. Masuk oleh zalim. Akhirnya kita ambil hal tu haram hak hemo. Auzubillah. Dan yang selaginya penuh kita hati kita dengan reda benda tu hawi tu dengan kita tak ada panggil cukup reda. Tak seduk ngepek apa lah. Ni benda yang kita nak bawa hati kita dan iman kita. Pasal laginya
kita reda selepas Allah takdir hidup kita, usaha kita, boleh banyak ning je nak mai. Lah hari ni sehari boleh banyak ning baik mana ning. Tak rasa benda tu. Nah, oleh itu kepada kaum muslimin muslimat, ibu bapa yang dikasihi Allah Taala sekalian, malam ni kita betul niat kita baiki cara hidup kita supaya nak buat lagu mana hidup kita hidup di atas al-qanaah, phobian, mengikut garis Islam. Baik. Kepada ibu bapa dan kaum muslimin muslimat, kita nak pergi kepada round yang kedua. Sebab yang kita akan mencapai qanaah ni kita nak ni. Nah, dia ada sebab. Kalau kita tak buat melalui asbab ni, kemungkinan al-qanaah tak mari. Maka kita nak tahu sebab-sebab nak boleh jadi qanaah dalam hidup kita. Gapo nama ratik? ปัจจัยที่ทำให้นำไปสู่ชีวิตของเรานี่นำไปสู่ความพอเพียงตามแบบฉบับของอิสลามเรามีปัจจัยอะไรบ้างนะฮะในรอบ2นี่จะให้อุสตาดมุฮัมมัดซันมาได้นะฮะคลี่เรื่องของปัจจัยให้พวกเราได้เห็นพร้อมหน้าพร้อมตาครับเชิญครับ Alhamdulillah wa bihi nasta'in wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Alhamdulillah นะครับท่านได้ตัวใดให้ความหมายอันกอนะห์ไว้ซึ่งน่าสนใจมากทีเดียวนะครับมีอยู่หลายความหมายที่รู้สึกว่ามันไม่ได้ง่ายเลยยากทีเดียวแหละครับพี่น้องท่ามกลางดุนยาที่เราสูในบอกอะฮ์กิมว่าฮุลวนคุดรตุนวะฮุลวะตุนดุนยาที่มันเขียวชอุ่มและมันหอมหวานเนี่ยโอ้โหอัลกอนะอะห์จึงเป็นเรื่องที่ยากนะครับแต่พี่น้องครับก็ต้องย่อมมีเส้นทางของมันย่อมต้องหาทางให้ได้ว่าจะให้ได้ซึ่งกอนะอะห์เนี่ยต้องทำอะไรบ้างนะครับจะให้หัวใจที่เปลี่ยนไปด้วยความพอใจจากตลาดที่ท่านได้ให้กับเรามาได้เขียนให้เรามาได้กอดัดให้เรามาแล้วเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเช่นเดียวกันนะครับโดยเฉพาะคนที่ยากจนและมีความกอนะอะห์นี่คือความยากกว่าคนที่มีร่ำรวยและก็กอนะอะห์นะครับเพราะความยากจนบางครั้งมันมีความไม่พอมันมีความกระหายมันมีความอยากได้สูงกว่าคนที่ก็พออยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นคนที่มีน้อยแล้วก็บังคับตัวเองได้ไม่ไปทำสิ่งที่ฮารอมเนี่ยถือว่าสุดยอดนะครับพี่น้องสุดยอดมากนะครับคนที่มีเยอะเนี่ยอัลฮัมดุลิลละห์นะครับคนจะมีความกอนะอะห์ไม่ถึงว่าโอ้ใจที่เพียงพอไม่อิจฉาคนอื่นพอแล้วเพราะมีเยอะอยู่แล้วแต่ก็ปรากฏว่าเขามีอีกไม่น้อยคนที่มีเยอะก็ยังไม่พอใช่ไหมครับพี่น้องมีเยอะก็ยังไม่พอยังต้องการอีกยังเบียดเบียนคนอื่นอีกยังใช้เล่ห์กลในการหาเข้ามาอีกให้มันมากขึ้นอีกนะครับอัลลอฮีญะมะมาลันวะอัดดะดะทรัพย์สมบัติเขารวบรวมมันขึ้นมานับมันทุกวันนะครับรวมมันจนมากมายก่ายกองไม่มีความพอเพียงเพราะฉะนั้นเราจะต้องมองตัวเองเป็นคนแรกก่อนในวันนี้ว่าเรารู้สึกอย่างไรกับสิ่งที่เรามีในวันนี้จริงๆนะครับท่านที่มีบ้านอยู่1หลังนะครับมีบ้านเป็นของตัวเองมีรถเป็นของตัวเองมีการงานมั่นคงมีทรัพย์สินเงินทองพอสมควรมีเรื่องสวนไร่นามีสัตว์เลี้ยงมีอะไรก็ว่าไปเนี่ยนะครับลองถามตัวเองดูซิว่าเรารู้สึกพอไหมหมายถึงว่าก็ผมไม่ได้หมายถึงว่าให้ท่านหยุดทำงานนะครับแล้วก็ใช้กับทรัพย์ที่มีไม่ใช่นะครับคำว่าพอนี้หมายถึงว่าเรายังคงที่จะแสวงหาปัจจัยอื่นที่มันเกินเลยขอบเขตที่ท่านรอซูลวางไว้หรือเปล่าจากการช่อโกงก็ดีจากการกินพื้นที่เขาก็ดีจากการชั่งตวงไม่ได้ตามมาตรฐานก็ดีหรือจากการคือสิ่งหลอกลวงเล็กๆน้อยๆที่เราเอามันเข้ามานะครับเป็นเครื่องมือในการแสวงหาความร่ำรวยนะครับทีละบาท2 บาททีละ9 บาท10 บาททีละเล็กทีละน้อยนะครับนี่คือสิ่งต้องมาคิดร่วมกันนะครับเพราะว่าอัลกอนะอะห์เนี่ยนะครับถ้าท่านใดมีอยู่ในหัวใจมาชาอัลลอฮ์นั่นคือคนรวยที่แท้จริงแล้วเราก็จะเห็นแล้วคนทุกคนก็จะรักเขาเพราะว่านี่คือคนที่ไม่ไปเบียดเบียนใครแล้วก็มีแต่ให้นะครับแล้วก็ไม่ใช่คนขี้เกียจผมขออนุญาตที่จะย้ำว่าไม่ใช่คนขี้เกียจ
เราเข้าใจผิดเรื่องคนขี้เกียจกันเยอะมากนะครับอันกอนะคือคนที่ขี้เกียจผมอยากให้ภาพไม่เห็นภาพเหล่านั้น ให้เราลบภาพนั้นออก คือคนที่ขยันครับขยันแต่ขยันถูกที่ถูกทางถูกเวลาถูกร่องรอย ถูกหลักการถูกเส้นทางของมันนะครับ ทีนี้มาดูเส้นทางหรือมูลเหตุที่จะนำเราไปสู่การมีหัวใจมีพฤติกรรมที่มีความเป็นคอนะห์นะครับหนึ่งก็คืออะไรครับการมีความศรัทธาอย่างมั่นคงว่าริสกีเนี่ยมาจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับมีบางคนเมื่อกี้ท่านอาจารย์บอกครับที่ฉันรวยได้เพราะฉันเก่ง เพราะฉันฉลาดเพราะฉันมีความเฉลียวฉลาดมีพริบดีอะไรดีก็เลยรวยเพราะว่าความสามารถของฉันเองนี่ระวังนะครับนี่เป็นคำพูดของใครครับของกอรูนนะครับกอรูนเขาบอกที่ฉันเก่งรวยได้เพราะฉันเก่งที่ร่ำรวยได้วันนี้เพราะว่าฉันมีความสามารถที่จะค้าขายโน่นนั่นอะไรอันนี้ต้องระวังให้ดีนะครับจะให้มีคนคือคนที่ต้องมีความยึดมั่นศรัทธามั่นว่าริสกีทั้งหมดเนี่ยมาจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ใช่มาจากเขาแค่พยายามคือแสดงว่าครับแสดงว่าถ้าวันนี้ทำงานเยอะแต่ได้มาน้อยก็พอใจกับมันเราทำงานแล้วหรือทำน้อยได้มาเยอะก็พอใจอันนี้พอใจก็โอเคครับให้เรายึดมั่นว่าริสกีเนี่ยอัลลอฮ์เป็นผู้ให้เท่านั้นวะรซากุนอาลีมนะครับมาชาอัลลอฮ์มาชาอัลลอฮ์นี่ข้อแรกต้องตั้งสติให้ดีในส่วนนี้คือต้องอีหม่านเลยแหละครับต้องศรัทธาเลยข้อนี้นะครับเป็นห่วงว่าพอเรารวยเนี่ยถ้าคนที่ไม่รวยอาจจะไม่ได้คิดเยอะแต่พอคนที่รวยอาจจะมาจากการค้าขายสมมุตินะครับเป็นนักธุรกิจซึ่งมันก็มีคือในภาพที่คนเห็นเนี่ยนะครับก็จะเห็นคนนี้เนี่ยติดต่อประสานงานเก่งคุยกับลูกค้าเก่งนะครับการโน่นนั่นอันทุกอย่างเก่งเนี่ยเพราะเก่งเนี่ยกลัวว่าจะลืมตัวว่าที่ให้ริสกีมาเนี่ยเป็นความสามารถของเราคนเดียวหรือว่าอัลลอฮ์ให้มานี่ตรงนี้ต้องระวังให้ดีเพราะฉะนั้นเราจะต้องตั้งตัวนี้ให้ชัดเจนว่าริสกีมาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหมดเลยเราแค่พยายามหาวิธีการกระบวนการให้มันนะครับง่ายขึ้นอันนั้นก็ว่าตามกระบวนการแต่สุดท้ายที่ให้ก็คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับต่อมาครับ ต้องเข้าใจว่าดุนยาสุดท้ายก็คือไม่มีอะไรเลยนะครับดุนยาต้องเข้าใจว่าชีวิตของสุดท้ายแล้วคือตายที่มั่นคงยืนนานเถาคืออาคิเราะห์ไม่ใช่โลกนี้นะครับถ้าเรานึกตรงนี้ได้เนี่ยไอ้การที่จะทำงานที่ฮารอมการละทิ้งอิบาดะห์เพื่องานเนี่ยมันก็จะไม่มีใช่ไหมครับเราต้องมั่นใจว่าดุนยาเนี่ยอิลาซาวานนำไปสู่การหมดคือไม่มีแต่สิ่งที่ยังคงอยู่คืออาคิเราะห์อันนี้อยู่ถาวรนะครับเวลาจะทำงานเวลาจะไอ้นู่นไอ้นั่นเนี่ยแล้วแต่ให้นึกว่าพอเราไปยึดติดกับดุนยามากเนี่ยมันเหมือนเรานี่ดุนยาคือไม่ตายนี่คือปัญหาโดยเฉพาะคนที่มีอำนาจนะครับมีความร่ำรวยมักจะพยายามยึดติดเกาะนะครับพยายามคือจับไอ้วันนั้นไม่ยอมปล่อยนะครับไม่อย่างนั้นไม่ปล่อยนะครับนอกจากมันสุดท้ายจริงๆเดี๋ยวจะยอมปล่อยบางครั้งเราเพื่อที่จะสงวนอำนาจของตัวเองเอาไว้ยอมทำสิ่งที่ฮารอมอันนี้อันตรายครับคืออำนาจเนี่ยต้องเข้าใจว่าไม่มีใครเก็บมันไว้ได้ถาวรไม่มีครับไม่เคยมีมาก่อนเลยครับแล้วก็ไม่มีเด็ดขาดนะครับเอาเราแค่เชยชมได้แค่ชั่วครั้งชั่วคราวแค่นั้นเองก่อนที่ตายจากไปเพราะนั้นในวันเวลาที่อัลลอฮ์มีอำนาจเนี่ยพี่น้องครับเราใช้มันให้ถูกต้องใช้เพื่อการสร้างความดีงามใช้เพื่อการพัฒนาสังคมใช้เพื่อการให้สอนคนอยู่บนความพอเพียงหรือก็สอนตัวเองท่านที่มีอำนาจอยู่นั่นแหละให้ยืนอยู่บนความพอเพียงที่แท้จริงและก็ท่านที่มีความร่ำรวยนะครับก็เช่นเดียวกันนะครับให้เราเข้าใจส่วนนี้ให้ชัดเจนโลกนี้เป็นแค่การหลอกลวงชั่วคราวให้เราได้สัมผัสชั่วคราวให้เราได้
สนุกสนานชั่วคราวแค่นั้นเองพอเราไปมากกับมันเมื่อไหร่เนี่ยเราก็จะหลุดนะก็แล้วไปติดบ่วงของมันทันทีเพราะฉะนั้นอันกอนะห์เนี่ยสอนเราว่าอะไรครับ ให้นึกเสมอว่าดุนยาสุดท้ายมันก็ไม่มีอะไรเลยที่มีเท่าคือวันอาคิเราะห์นะครับแล้วก็ให้เรามองคนที่เขามีความต่ำต้อยกว่าเมื่อกี้คุยไปเลยนะครับคนที่ต่ำต้อยกว่าคนที่ยากจนกว่าคนที่ลำบากกว่าคนที่เจ็บป่วยมากกว่าคนที่ทุกข์เข็ญมากกว่ามองเขาแล้วก็มาสอนใจเราว่าพอมองเขาแล้วว่าที่เรามีมันเยอะนะมันเยอะครับแต่ถ้าวันใดที่พี่ต้องมองคนที่สูงกว่าโอ้โหเป็นเรามีน้อยเหลือเกินเขามีบ้าน2 หลัง 3 หลังนะครับแต่ละบ้านก็มีห้องนอนไม่รู้เท่าไหร่ไม่รู้กี่ห้องมีห้องรับแขกนะครับมีมาชาอัลลอฮ์มีบริเวณบ้านที่กว้างนะครับมีรถเอาไว้ขี่ไปทำงาน1 คันไปตลาด1 คันนะครับไปสังสรรค์1 คันเวลามีลูกใช่ไหมครับอาจารย์มาชาอัลลอฮ์นะครับเวลาแขกมามี1 คันเฉพาะเวลาไปส่งไปพาแขกไปเที่ยวนะครับ ลูกก็มี5 คนก็มี5 คันรถส่วนตัวมีมอเตอร์ไซค์ต่างหากเอาไว้ขี่สมมตินะครับหรือเป็นถึงตำแหน่งโน่นนั่นนี่อะไรก็ว่าไปนะครับเพราะเราบางคนเหล่านี้เรานี่น้อยเหลือเกินแต่เราซูนจริงให้เรามองคนที่ต่ำกว่าเพื่ออะไรครับจะได้สอนใจว่าที่เรามีเนี่ยมันเยอะแล้วยังมีคนที่จะกินมื้อเช้าของพรุ่งนี้ยังคิดไม่ออกจะกินอะไรดีเพราะไม่มีตังค์จะกินแต่เรามีกินมาชาอัลลอฮ์เมื่อกี้ตัวว่าอะไรครับเรากินวันละ3 มื้อครับท่านดูบอกว่าไอ้คำว่าก่อนนะกับเรื่องของกินเนี่ยสุขภาพเนี่ยเราคือเราอันนี้เราไม่ได้เลยครับมีหลายท่านที่เกินความก่อนนะเรื่องของกินไปแล้วใช่ไหมครับรอซูลุลลอฮ์นะครับอาอิชะห์ว่าอะไรครับอาอิชะห์บอกว่าท่านรอซูลจนถึงท่านจากไปเนี่ยไม่เคยมีวันใดที่ท่านกินอิ่ม2 มื้อไม่มีครับซะปามาติรอซูลุลลอฮ์แต่เมื่อเช้าอิ่มมื้อเที่ยงไม่อิ่มยังไม่อิ่มครับไม่อิ่มไม่มีครับ1 วันอิ่ม2 มื้อนี้ไม่มีจนท่านจากโลกนี้ไปท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาชาอัลลอฮ์เราวันนี้ป่วยเพราะกินเยอะครับอัลลอฮฺอักบัรขี้เกียจเพราะกินเยอะอิบาดัตเสียเพราะกินเยอะเพราะกินเยอะมากไปเนี่ยขาดความกอดอันในการกินจึงเป็นผลเสียกับอิบาดะห์กับหัวใจกับโรคนะครับกับปอดกับตับไตไส้พุงกับสมองกับความดันกับโลหิตกับเลือดนะครับกับไขมันในเส้นเลือดเต็มหมดเลยครับพี่น้องขาดความกอดอันในการรับประทานอาหารนะครับลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์เพราะฉะนั้นพี่น้องครับนี่คือสิ่งที่เราต้องมาใส่ใจร่วมกันนะครับให้เรามองคนที่อะไรครับต่ำกว่านะครับเพื่อจะได้ตักเตือนตัวเองนะครับแล้วก็จะได้ฝึกเป็นคนที่อะไรครับค้าขายกับการบริจาคมาชาอัลลอฮ์หมายถึงว่าฝึกเป็นคนบริจาคให้เยอะการบริจาคเป็นหนึ่งจากสิ่งที่จะมาเหยียบความละโมบให้มันอยู่ที่กอนะอะห์ได้นะครับพี่น้องเขาสังเกตไหมครับว่าคนรวยไม่เยอะนะที่ชอบบริจาคจะเป็นคนกลางๆในชอบบริจาคแล้วก็คนที่ยากจนเพราะเขาจะมีเศษเงินเยอะคนรวยก็จะเป็นก้อนเป็นฟ่อนนะครับเขากลัวที่จะเอามาสัก1 ใบจาก1 ฟ่อนเนี่ยเอามาสัก1 ใบนี้มันพร่องไป1 ใบเขาเสียดายมาก10,000เนี่ยมันจะมีแบงค์มันจะ10 ใบนะครับจะเอาเขาสัก1 ใบแล้วมันจะขาดเหลือ 9,000 โอ้เขาบอกเสียดายมากนะครับโอ้เดี๋ยวนับไม่ถึงหมื่นมันตรงตัวเล็กกลมๆนะครับถ้ามันจะคิดยากอะไรยากนี่คือบางส่วนไม่ใช่บางส่วนแต่คนธรรมดาเนี่ยเขาก็จะมีเศษตังค์20 30เศษ5เศษเหรียญบาทก็ให้เลยครับแล้วก็ให้บ่อยการให้บ่อยเนี่ยเป็นการสร้างความกอนะอะห์ขึ้นมาโดยปริยายเพราะการให้เนี่ยคือมันหมดในภาพที่เห็นคือมันหมดนะครับแต่ในทางมะนาวิในความเป็นจริงคือมันยิ่งมากทวีคูณการฝึกจิตใจเป็นคนให้ตลอดเนี่ยนะครับมันเป็นการเสริมหรือเป็นการฝึกความมีกอนะอะห์ความพอเพียงให้มันมากขึ้นนะครับเริ่มจากเราเสียดายที่เราให้ไปใช่ไหมครับแต่พอพัฒนาเข้ารู้สึกมันปกตินะครับเป็นปกติเพราะนั่นคือแสดงว่า
เราเริ่มมีความกอดอ้าเข้ามาในใจมากขึ้นทุกวันอัลฮัมดุลิลละนะครับ การบริจาคก็ต้องมีความฉลาดด้วยนะว่าขอโทษนะครับ ต้องพยายามบริจาคในเรื่องของญาริยะห์ในสิ่งที่มันมีชีวิตหรือมันเดินไปได้ของมันนะครับ ตลอดอย่างเช่นมัสยิดมีคนมาละหมาดตลอดนะนี่คือญาริยะห์นะครับแล้วฝึกมันตลอด แล้วก็ต้องฝึกยิ่งเราประสบกับปัญหาในชีวิตการบริจาคถือเป็นหนึ่งช่องทางที่จะมาช่วยแก้ปัญหาให้เราได้ถ้าพี่น้องป่วยไม่สบายนะครับยาส่วนหนึ่งคือการบริจาคนะครับการบริจาคเป็นหนึ่งจากยาที่ท่านรอซูลสอนเอาไว้ถ้าพี่น้องประสบกับภัยพิบัติหรือบททดสอบเรื่องของความลำบากนะครับเรื่องของการสูญเสียการบริจาคก็เป็นหนึ่งจากสิ่งที่ท่านรอซูลได้สอนไว้เช่นเดียวกันนะครับเป็นยาเช่นเดียวกันนะครับในส่วนนั้นนะครับแล้วก็ ให้เราศรัทธาอย่างว่าอัลลอฮ์สร้างมนุษย์มามีความแตกต่างในเรื่องของฐานะเรื่องของความเป็นอะไรครับความยากจนความร่ำรวยฐานะทางสังคมการงานอำนาจอันนี้ก็เป็นเอติกอดของเราเช่นเดียวกันนะครับอัลลอฮ์สร้างมนุษย์มาเนี่ยคือต้องมีความแตกต่างไม่มีใครไม่มีคือไม่มีทางที่คนทุกคนจะเหมือนกันทั้งความร่ำรวยทั้งความยากจนทั้งอำนาจทั้งตำแหน่งนะครับไม่มีครับเราต้องเข้าใจสุนนะตุลลอฮ์ในเรื่องนี้ให้ดีนะครับถามว่าผู้นำเนี่ยในพื้นที่หนึ่งก็มีแค่หนึ่งคนแค่นั้นนะครับจะเป็นกันทั้งหมดไม่ได้นะครับคนที่เป็นเฒ่าแก่คนที่รวยในที่บางก็ไม่ได้มีเยอะนะครับถ้ามีเยอะเนี่ยถามว่าแล้วใครจะเป็นคนรับใช้แล้วใครจะเป็นกรรมกรแล้วใครจะเป็นคนหาปลาในท้องทะเลมันก็ไม่มีสิครับเพราะฉะนั้นนี่คือความต่างสิ่งที่เราสร้างมาบนโลกใบนี้มันเป็นสุนนะตุลลอฮ์ถ้าวันนี้ให้เราคนที่ร่ำรวยก็อัลฮัมดุลิลลาห์ใช่ไหมครับต้องมีความพอเพียงในความร่ำรวยหรือให้เราเป็นคนที่ยากจนก็อัลฮัมดุลิลลาห์ในความจนก็มีความดีงามก็มีความงดงามก็มีความกอดได้ฝึกใจเอาไว้รับสิ่งเหล่านี้ให้ได้อย่ามาตีโพตีไพเหมือนท่านตัวตีโพตีไพเราโหเราง่ายโอ้นะครับก็นั่นนี่อะไรมากมายอย่าอัลลอฮ์ทำไมฉันต้องยากจนด้วยละหมาดก็ละหมาดแล้วดูอาแล้วนะครับทุกอย่างทำหมดแล้วทำไมยังยากจนอีกยังจนอยู่อีกอย่าอัลลอฮ์ทำไมไม่ใช่นะครับไปโวยวายนะครับต่ออัลเลาะห์ตะอาลาไม่ใช่นะครับหน้าที่ของเราเนี่ยก็คือทำไปนะครับแล้วอัลเลาะห์ตะอาลาท่านนะครับอัลเลาะห์ตะอาลาจะต่างจากเราถ้ามนุษย์เนี่ยถ้าลูกคนใดที่เรารักเขามากเราก็จะให้เขามากใช่ไหมครับให้ความสะดวกให้ความง่ายดายให้ทรัพย์สินเงินทองให้โน่นให้ทุกอย่างที่เขาต้องการแต่อัลเลาะห์ตะอาลาไม่ครับคนใดที่เราทรงรักเนี่ยจะมีบททดสอบมากกว่าคนธรรมดาทั่วไปเพราะฉะนั้นเขาเรียกว่าการกรองคนหนึ่งให้เป็นคนที่ดีเนี่ยอัลเลาะห์ตะอาลาเขาจะมีวิธีการของท่านเองนะครับมีบททดสอบเรื่องนู้นเดี๋ยวเรื่องครอบครัวเดี๋ยวเรื่องเพื่อนบ้านเดี๋ยวเรื่องอาชีพเดี๋ยวเรื่องสุขภาพมาแล้วครับมาชาอัลลอฮ์แต่เรายังคงยึดมั่นยังหนักแน่นในอัลลอฮ์ตะอาลาหานี่ตรงนี้แหละคือกอนะอะห์ครับพี่น้องต่อให้มีอุปสรรคมีบททดสอบมีทุกอย่างเข้ามาเนี่ยท่านยังคงหนักแน่นต่ออัลลอฮ์ตะอาลาอิบาดะห์ท่านก็ยังไม่ได้เสียยังไม่นำซ้ำยังเพิ่มพูนยังมากขึ้นทั้งการดุอาทั้งการอิสติฆฟารทั้งการซิกรุลลอฮ์ทั้งกุรอานทั้งทุกอย่างนะครับแสดงว่าเราอยู่ในเส้นทางที่เราทรงรักมากเพราะฉะนั้นพี่น้องครับในสิ่งเหล่านี้นะครับมันก็มีของมันเองนะครับเราต้องพยายามเข้าใจมันให้ได้นะครับความร่ำรวยความยากจนเป็นบททดสอบทั้งสองอย่างครับพี่น้องนะครับอย่ามองว่าความร่ำรวยเป็นแค่รอมะห์อย่างเดียวไม่ใช่ครับมีคนร่ำรวยมากมายที่หลุดเส้นทางอัลกอนะอะห์หรือเส้นทางที่ไม่ใช่อิสลามต้องการ
เยอะมากกว่าคนยากจนด้วยซ้ำไปแสดงว่าความร่ำรวยก็เป็นบททดสอบเช่นเดียวกันถ้าวันนี้เราผ่านมันไปได้ก็อัลฮัมดุลิลละห์เป็นห่วงว่านะครับพอเรามีความสุขสบายมีความร่ำรวยมีอำนาจแล้วเราสอบไม่ผ่านบททดสอบของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับน่ากลัวนะครับยิ่งถ้าท่านมีอำนาจเนี่ยเราเคยเห็นไหมครับว่าบางพื้นที่จะเป็นนายกก็ดีหรือว่าอบต.เทศบาลหรือว่ากำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับพอได้ตำแหน่งขึ้นมาแล้วกลับมีการเฉลิมฉลองในทิศทางที่ไม่ถูกต้องต่ออิสลามนี่ไงครับพี่น้องเห็นไหมครับมีหนังตะลุงมีลิเกมีมโนรา มีการละเล่นมีการเต้นมีการร้องเพลงมีการเฉลิมฉลองจากการได้มาซึ่งตำแหน่งพี่น้องครับมันใช่หรือเปล่ามันใช่ไหมครับพี่น้องเพราะฉะนั้นนะครับต้องเข้าใจส่วนนี้ให้ดีนะครับความยากจนความร่ำรวยก็เป็นบททดสอบทั้งสองส่วนสิ่งสำคัญคือถ้าท่านหรือกับผมหรือทุกคนเราต่างก็มีหัวใจที่ดีเนี่ยนะครับอันกอนะห์จะมาคอยประคับประคองหัวใจพี่น้องให้อยู่บนเส้นทางเนี้ยนะครับอัลฮัมดุลิลละห์และท่านจะเป็นคนที่ครับอัลลอฮ์รักและก็คนของท่านอินชาอัลลอฮ์ตะอาลานะครับเหล่านี้คือสิ่งที่เป็นสาเหตุที่นำพาพี่น้องไปสู่ความเป็นคนที่มีความพอเพียงในชีวิตนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากกับพี่น้องเองและเชื่อนะครับว่าสิ่งเหล่านี้ถ้าพี่น้องมีนะครับท่านจะเป็นคนที่ร่ำรวยที่แท้จริงหน้าที่อัลลอฮฺ Subhanahu wa Taala ครับitulah dalam doa yang kedua insyaallah semoga Allah Subhanahu wa Taala akan beri taufik hidayah kita dapat qanaah yang bersama. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kaum muslimin muslimat, masya-Allah, malam ni orang rasa kita nampak butir cerak, bulat, wetewe lu dah. Sebab apa? Sebab jalan kita nak menuju qanaah atau asbab menuju qanaah satu di antara iman kita ni. Masya-Allah. Iman kita yakin kita beriman dengan iman yang penuh kata rezeki daripada Allah Taala. Nah, kita usaha dah. Kita usaha bagaimanapun rezeki daripada Allah Ta'ala. Jangan kita mari sifat takabur dan kita pandai dan kita bijak sebab boleh ni sebab kita bijak. Kita tak klik ke Tuhan. Maka benar ni tak ada qanaah. Yang kedua, nah, kita yakin kata dunia ni tempat sementara yang kekal abadi di akhirat. Akhir kita mati kita tinggal. Yang kita bawa bersama kita iaitu amalan-amalan ibadat kita dengan Allah SWT. Maka kita buat dunia ni dengan mencukupi dengan apa yang diberi Allah Ta'ala. Yang ketiga kita lihat selaginya nak menyebabkan kita qanaah, kita tengok orang susah pada kita. Saya rasa satu benda Pak fikir Ustaz Ahmad Ayat kata ada dalam masyarakat kita esok bangun pagi tak tahu nak makan apa. Masya-Allah. Ada orang macam ni. Tapi dia mau hamsuk, dia mau bahagia. Tapi kita apa makan boleh. Yang masih lagi duk tengok orang lebih tinggi pada kita. Nah, jadi kita cukup kita tengok orang yang rendah pada kita, maka kita mencukupi dengan Tuhan, pemberian Tuhan yang Allah Taala beri kepada kita. Yang keempat, nah, kita makan, kita hidup dengan sederhana. Nah, sport Ustaz Ma'ata kereta nak sport demo rumah baru, kita nak rumah baru, dalam rumah ada sofa besar, kita nak sofa besar, bilik ada 4-5 butir. Jadi benda ni kita tak boleh nak buat, jangan kacau. Sebab apa kita kacau? Ada kalau menyebabkan benda tu zalim orang, sebab benda tu kita campur dengan benda haram. Nah, yang kelima, kita latihlah diri kita dengan kita sedekah ataupun kita melazimi hidup kita dengan sedekah jariah. Mana kita pagi kita sedekah hari ni sedekah hari. Nah, sikit sekadar yang kita mampu. Tam sekaya pak hong telakung tu kau sekadar. Nah, ya akhir hak puasa ini benda ni nak ayat kata manusia ni nah iaitu yang dicipta oleh Allah Taala tu berbeza. Nah, maka kita jadi orang sederhana banyak ni kita duduk leku banyak ni. Orang kaya tu hebat,
untuk we kerja kepada orang miskin, kepada orang tak ada kerja, orang susah. Ini satu benda nak jadi fitrah dunia ni dengan keadaan yang sempurna. Maka ini satu sudut yang kita dapat tengok gambar kata nak buat lagu mana kita nak naik kepada al-qanaah dan popian. Baik, kita minta lagi Datuk ada lebih kurang 13 minit. InsyaAllah minta Datuk Amkar kita tambah sikit. Fadal, masykurah. Bismillah, alhamdulillah, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Alhamdulillah, jadi kita dapat apa nama ni sama-sama menadah dan kaji dan juga tuan dan muhasabah muzakarah berkenaan dengan sebab-sebab yang boleh membantu kita dalam menyampaikan ataupun untuk kita hiaskan diri kita dengan sifat al-qanaah, mana sifat ni memang sekali adalah sifat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan para isteri Nabi. Mereka itu boleh ambil tarbiyah ni daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Siapa Tuhan pun pernah wayak pada Nabi supaya isteri-isteri Nabi tu pilih nak ke dunia ke nak ke Nabi. Karena Nabi bukan senang sangat hidup dia. Kalau nak dunia gih. Gitu nah, Allah Taala kecek. Kamu nak pilih dunia ke nak pilih Nabi? Masya-Allah. Subhanallah. Dan juga tarbiyah Nabi ni didik tengok sahabat-sahabat tak ada orang panggil kata. Jadi gambar ni susahlah kita nak tengok. Tengok pada kita ni tak ada lah macam walaupun sahabat tu kaya tapi dia tak ada gambar dia tu tak ada mana. Nabi siapa ke orang panggil kata tidur berbangun tu nampak apa nama mata tu ya berurak. Tak ada tidur tempat malam-malam sangat sekali. Subhanallah. Tu gambar dia tu di antara gambar qanaah juga tu. Tapi itu pun bukan makna kata kita tu tak boleh nak ambil apa nama habuai daripada dunia. Ambil habuai daripada dunia. Tapi kita nak makan siku molek, nak bom molek tu, subhanallah. Pisahlah kita mendekati apa panggil namazij, contoh tauladan yang dilaksanakan oleh Nabi dan sahabat Nabi, para isteri Nabi yang untuk nak bantukan diri kita supaya boleh apa panggil sedikit kecak rasa sifat qanaah ni. Jadi Ustaz Mak wayak beberapa sebab lah ni. Sebab-sebab untuk mendatangkan sifat qanaah. Saya nak tambah sikit lagi ni masa yang ada ni. Apabila kita ada qanaah dah, ya beri faedah pada kita. Faedah pada kita banyak. Faedah nombor satu sekali semakin dengan apa nama sebab nak boleh qanaah tu kerana dia kena beriman kemas semua kata rezeki hak Tuhan. Mana faedah tu apabila qanaah ni makna kata orang tu apabila dia ada qanaah tentu sekali dia tu qanaah dia tu dalil. Qanaah tu panggil bukti yang menunjuk kata dia ni kuat sungguh beriman dengan Allah Subhanahu wa taala. Nak boleh qanaah kena beriman dengan Tuhan. Kata rezeki tu hak Tuhan. Boleh qanaah. Apabila jadi qanaah dah tu, itulah tanda kata seorang ni bulat sungguh dia, sikah dia, kepercayaan dia, kuat dia beriman dengan Allah Subhanahu wa taala. Nak yakin benda hak ada di tangan Tuhan lebih pada benda hak ada di tangan kita, ada di tangan orang. Subhanallah. Tu faedah yang pertama lah. Mana qanaah ni jadi bukti, jadi dalil bagi kuatnya iman seseorang. Kuatnya iman seseorang ataupun kepercayaan seseorang terhadap apa nama ni rezeki yang disediakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, dengan sebab qanaah ni boleh jadi buat seseorang tu jadi orang yang berterima kasih. Sifat syukur tu. Sifat syukur ni dia tak boleh mari kalau tak ada qanaah. Tak jadi terima kasih kalau tak ada qanaah. Ada qanaah baru mari terima kasih. Subhanallah. Kan dia rasa cukup tu baru mari alhamdulillah. Tu ada qanaah. Kan dia boleh syukur. Alhamdulillah. Tapi kalau ada dah tak cukup lagi, tak ada.
bahasa kata sikit, bahasa kata Tak puas hati. inno. Nah, jadi tak ada terima kasih. Ya mari ke apa? Tadi mari mengadu, mengepek, mecok. Nah, subhanallah. Sebab tu kalau jadi orang yang apa nama ni, qanaah, kita banyak jadi orang. Sebanyak mana ada qanaah, sebanyak itu adanya kesyukuran kita terhadap nikmat pemberian Allah Subhanahu Wa Taala. Itu dua. Yang tiganya, qanaah ni, jalan untuk kita dapat hidup yang baik. Jalan untuk kita dapat hidup yang baik, ataupun kita panggil al-hayatu at-tayyibah. Al-hayatu at-tayyibah. Karena ada satu makna bagi al-hayatu at-tayyibah tu makna qanaah. Yang Allah Taala kata dalam Quran, man 'amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyibah wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Jadi ada waris beberapa pentafsir daripada sahabat Nabi kata al-hayatut tayyibatu hiyal qanaah. Jadi ayat ni, maksud per ayat ni, man amila salihan, siapa dia buat amal soleh, min zakarin, daripada golongan lelaki, au unsa, ataupun golongan perempuan, wa huwa mu'min, dalam hadiah tu beriman, falanuhyiyannahu hayatan tayyibatan. Tuhan jamin, Tuhan kata kami akan beri hidup molek ke dia. Maka salah satu makna al-hayat at-tayyibah tu, ahli tafsir ataupun ulama tafsir, sahabat tafsir kata al-qanaah. Sifat qanaah tu mana hidup moleknya. Bila kita buat amal soleh, Tuhan wi hidup molek. Apa makna hidup molek? Qanaah. Puas hati, cukup, syukur Tuhan, tu panggil qanaah pada tu. Tapi kalau tak puas hati, tak cukup, tu dah gelisah tak habis. Tu tak ada qanaah, tak ada hayatan tayyibah. Apa arti tak ada hayatan tayyibah? Jadi hidup kriak semua, susah semua. Nauzubillahi min zalik. Kalau gitu, kita boleh apa? Dengan sebab qanaah ni, boleh kehidupan yang molek dan lagi pula yang baik. Dan daripada faedah sifat qanaah juganya, jadi penawar bagi penyakit yang ada dalam hati kita. Penyakit dalam hati. Penyakit apa? Penyakit tomok. Nauzubillah min zalik. Jadi qanaah tu boleh mari uka, boleh mari basuh, boleh mari kikih. Sifat jadi penyakitnya penyakit tomok. Nah, dengan sebab tomok ya mari penyakit lain lagi. Boleh jadi mari penyakit hasad, deki. Mari deki jadi tak syukur. Tak syukur, tak terima kasih. Mari deki hasad. Sebab tu nak habis right hilangnya penyakit tu, kena bawa mari sifat qanaah. Nah, mari sifat qanaah. Subhanallah. Boleh beki dah. Boleh beki apa nama ni? Penyakit yang ada dalam hati kita. Penyakit apa? Penyakit tomok. Subhanallah. Sebab tu Nabi SAW kita dapati dia ajar sahabat dia tu kan, di antaranya Ibnu Abbas. Ibnu Abbas, hadis tu panjang, tapi keratan yang sakut paut dengan yang ada kiokong dengan sifat qanaah ni, Nabi kata wa'lam annal ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi syai'in lam yanfa'uka illa bi syai'in qad katabahu Allahu laka wa law ijtama'u ala an yadurruka bi syai'in lam yadurruka illa bi syai'in qad katabahu Allahu 'alaik rufi'atil aqlam wa jaffatis suhuf. Nabi ajar pada Ibn Abbas, walaupun dia kecil lagi, Ibn Abbas masa tu naik kenderaan sekali dengan Nabi, duduk belakang Nabi. Nabi kata, mung tahu lah Ibn Abbas, kata semua umat ni kalau puak dia bakal beri pun belakang untuk nak beri faedah, untuk nak hai perayot kepadamu. Semua orang, tak ada tinggal seorang pun pakat hendiau siang dia belakang cak ruamkan hai perayot kepadamu. Pakai hari kena belakang tak boleh. Nabi kata lam yanfa'uka, mereka itu tidak boleh nak beri faedah, tidak boleh beri manfaat kepadamu illa bi syai'in qad katabahu Allahu laka,
kecuali dengan qada sewaktu yang Tuhan telah tulis dah. Sebanyak mana Tuhan tulis, banyak tu boleh. Walaupun seluruh dunia, semua umat dah bakal beri pun untuk hai prayu, untuk nak beri faedah, beri manfaat pada. Subhanallah. Nah, sifat qada apa nama boleh beki, boleh buka sifat mama. Boleh imam. Kalau beri pun rasa tak boleh. Sebaliknya kalau beri pun belaka, wala inijtama'u, kalau mereka itu beri pun semua ala an yadurruka bi syai'in, untuk nak beri mudarat, beri bahaya. Nah, apa satu kepadamu, lam yadurruka illa bi syai'in qad katabahu Allahu alaik. Tidak mereka boleh beri mudarat padamu, sikit pun tak boleh. Siang dia belaka, nah, mati dia, tak ada orang, semua orang pakak nak apa nama buat benda bahaya, buat benda antrai, nak jatuh kepadamu. Tak boleh nak buat, tak boleh, kecuali qada yang telah Allah Ta'ala tulis. Tak perlu, tak orang panggil tak patah clicking tu, tak cabut kuku. Sikit kuku tak boleh jadi, kecuali hak Tuhan catat dah. Qada hak Tuhan catat. Ada berlaku tu makna benda tu Tuhan catat dah. Kalau Tuhan tak catat, tak boleh jadi. Tu panggil akidah. Bahasa Nabi dia tani semua akidah. Bukan seni-seni akidah tu. Nah, itu menyebabkan sahabat jadi orang berani. Orang menghadapi benda tu dengan hati yang penuh kepercayaan terhadap janji Allah Subhanahu wa taala. Tu di antara faedah daripada sifat qana. Apabila kita ada hak tu sudah, kita tak ada lah penyakit tomok tak ni, penyakit tomok. Nah, penyakit merayu, mengepek. Nah, auzubillah min zalik. Di antara faedah qanaah laginya, jalan kepada kejayaan dan kebahagiaan yang sebenar. Subhanallah. Nah, aflaha, Nabi kata beruntung kan orang yang Allah Ta'ala beri sifat qanaah. Wa qanna'ahu Allahu bima atahu. Orang yang Tuhan beri ada sifat qanaah ni orang beruntung. Nah, orang bahagia. Orang yang mi kuamsuk ditecing, orang ada sifat qanaah. Subhanallah. Yang seterusnya faedah daripada qanaah ni dia akan jadi orang kaya sungguh. Nah, penkon ruai ditecing. Jadi kaya sungguhnya sebab ada qanaah. Kalau tak ada qanaah ni tak jadi kaya. Nah, kenapa? Tak cukup. Tak cukup tak kaya. Duk gelisah tu. Tak cukup. Kalau cukup bila barulah kaya. Tak kaya tu kaya semati. Subhanallah. Allah. Laginya dengan sebab qanaah ni jadi mulia seseorang. Kiat orang saat ni dengan sebab dia ada qanaah. Tapi kalau tak ada qanaah jadi hina. Tak ada qanaah jadi hina. Hina kat mana? Ada dah tapi duk cari jalan nak boleh duk benda dia duk orang. Jadi mitok jadi apa? Ada. Bagi mitok orang tu jadi hina lah. Orang tu yang mong orang mitok tu mong hina lah. Mana nak jaga kiat tu, jaga. Tak orang panggil tak temaah benda yang ada di tangan orang. Cari biasa nak gulih orang tak mau. Padahal ada dah benda yang bersama dia. Sebab tu panggil kiat sani duk di qanaah. Mulia duk di qanaah, tapi hina apabila tidak ada qanaah. Tak cukup bila hina. Nah, itu sebahagian daripada faedah qanaah. Sebab tu orang ada qanaah ni manusia kasih, Allah Taala pun kasih. Ya, Allah Taala pun kasih. Pada itu saja. Wallahu taala alam. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad. Alhamdulillah, kaum muslimin muslimat yang dirahmati Allah Taala sekalian, kepada ibu bapa malam ni kita tak rugi duduk depan kaca TV, cong yatim TV. Jadi nak ayat kata al-qanaah ni, nah, kita mari pakak muhasabah diri masing-masing. Ada kedok lagi hari ni Tuhan hiasi hidup kita dengan qanaah. Yang kedua, kalau tak ada kita usaha berjalan di atas jalan yang membawa kita dihiasi dengan sifat qanaah. Ternyata ada saat ni Ustaz Muhammad baik, Datuk baik. Yang ketiga,
orang yang Tuhan hiasi dengan sifat qanaah, Tuhan jamin dia ni berjaya yang sebenar dunia dan juga akhirat. Alhamdulillah malam ni kita usaha dah. Maka dengan malam ni kami bertiga berdoa supaya kita semua dapat sifat qanaah dan kita dapat sifat qanaah, insya-Allah kita akan mendapat bahagia dunia dan juga akhirat. Akhir kata kita ketemu minggu hadapan dan hari yang sama, waktu yang sama malam ni. Wallahu alam, subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamu alaikum.